Gila weh kita pakar tadi. Kau jangan lupa upload kat YouTube tu. Mesti view. Betul lah meh. Juta-juta view ni tu. Mesti weh. Tu baru pakau. Kau boleh tengok aku bubak pukau weh. Alah. Pakau sama-sama lari seorang. Sekejap lah. Kecoh lah long ni. Hutang RM1,000 pun nak kejar macam ni ke? Aku hutang nasi lemak 50 sen pun tak kena kejar macam ni. Gila lah. Mana aku nak lari ni? Mati aku. Aduh weh. Mati aku, mati aku. Hands up, no hands down. Back up, back up. Tell me what you gonna do now. Well, there's no breathing out. Hands up, no hands down. Back up, back up. Tell me what you gonna do now. Bengong punya lu. Kerja aku pun tak dapat. Suruh diet tak nak diet. Ambil aku. Bro, hutang tu bila mau bayar sama gua? Tolonglah. Tolong. Aku tak ada duit. Lu jangan tipu. Betul. Lu belanja awek, makan cendol boleh. Itu berapa ringgit tu? Ini 5,000. 5,000. Okey. Lu dengar sini, gua mau cakap sama lu. Dengar betul-betul. Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosa orang mati syahid kecuali hutang. Hadis riwayat Muslim. Baru aku pakai seorang je ikut. Nak usyai main-main. Aku tak bayar hutang. Hutang? Tak masuk syurga bagi seseorang yang tak bayar hutang. Ah, itulah kau. Kau kena ingat benda ni sampai bila-bila. Kau tak lupa hutang ni. Kau tak nak lupa, nak kuat memori, kau makan ni. Lego. Kibis ninja untuk kesihatan anda dan juga memori anda yang terbantut lama. Terbantut lama? Okey. Betul ni, sahih ke untuk minda ni? Tak apa, balik kita Google. Kita Google. So sekarang kita nak buat apa? Kita semua pakar balik. Lepas kita pakar, kita Google. Okey. Jom. Jom. Alright, partner. Keep on rolling, baby. You know what time it is.